源消耗，而且使用会在燃烧的一些材质去进行装修去进行。I'm listening. Open sunset. All right, opening. 哦，了不了不卡啦。全球永续评估系统 GFAS 四星以上认证。I'm listening. Close the sunset. Got it. 因为那里面不只是所有的建材都是使用可以回收再利用的材质，而且在赛事结束之后也可以全部拆除再回收利用，而成为了世界杯。Mari lah kita pandu uji button SFT. Hi button. I'm listening. Open sunset. All right, opening. Oh, dia boleh buka lah. 全球永续评估系统 GFAS 四星以上认证。I'm listening. Close the sunset. Got it. 四体育馆了，因为那里面不只是所有的建材都是使用可以回收再利用的材质，而且在赛事结束之后也可以全部拆除再回收利用，而成为了世界杯再lagu kena naikkan semangat untuk membeli. Itu seharusnya bang. dah tolak satu kereta jangan ni. Kena tu kata ni tolak ni tak cakap banyak ni. Itu kejut nak jual tu. Dia buat tolak aku boleh. Thank you.
steering tu boleh ubah-ubah tu? Telescopic. Atas, bawah, depan, belakang. Tak, yang kata ada ekonomi lah, ada support lah, apa benda lah. Oh. Yang dekat meter tu lah, dengan orang. Ni? Jadi, yang kawal steering. Oh. Yang apa yang tak ada soft. Macam tu. Tesla. Jadi tunjuk tapi jangan terlalu jam. Dia lah sendiri. Cuma saya pun tak berapa berani, tak berapa yakin ni. Saya pun tak berani ya. Kita biasa manual kau biasa guna. Ya. Advance jangan ni. So auto kau boleh lepas. Ada auto hold. Apa tu? Ada pakai auto hold. Oh, okay. Nice. Ada apa? Tukar pedal. Tukar pedal, tukar pedal. Yeah. Ah. Sorry bang, saya masuk ke sini. Biasa orang tu silap pun masuk Viper. Kalau saya mahu, buat dah confused dah. Sini belah kiri eh? Haa, sama-sama macam standard lah. Haa, betul. Model ni je salah. Tiba yang tuan. Jadi blind spot eh? Haa, 360. I see. Saga, ha. Bukan CBT lah, Saga yang lama tu kan. Saga mana tak ada CBT XL punya tu. Ha. Ha,
dia kan macam macam masuk kira. Itu dia melahu. Kita panggil dia melahu over idea lah. High ref. Gear tak masuk. Bukan gear tak masuk. Dia sepatutnya CBT tak rasa, tapi punch punya problem. Saga lepas dia tukar balik, pergi 480 Hyundai. Dia pun tak ada masalah, sedap kok. Motor lah, Saga punya handling sedap. Memang yang best memang handling je lah. Kalau ni dia pakai handling apa? Kalau yang ini Saga tu Lotus kan? Kalau Lotus ni memang Volvo. Kalau Volvo pun dah teknologi kan? Mahal lah, kena ni sikit lah. Sedap tak dia, tak ada lamp macam tu je. Normal lah, normal. Ramai dia tipu lah. Baca lah, hari baca sebulan dia cakap dengan dia. Baca tempat-tempat kerja dia tak dekat semua. No. Semacam lah. Macam-macam. Dia rasa macam, dia pun apa yang dia cakap pun. Apa yang dia cakap tu lain? Ha, bila macam apa kerja ni kan? Cruising tu rasa betul. Smooth. Kalau macam jalan macam ni, kalau kita tekan sport pun boleh lah. Boleh, tapi tak rasa sangat lah. Tapi je lah. Bombay highway, LPT. Apa? Atlas ke apa benda tak ada sopir dia? Oh, Atlas. Jangan update lah, jangan update. So, kalau beli kereta yang, kalau saya ambil dapat kereta tu, ni kat sini. Kalau dapat kereta tu, dia pakai sopir lama dia. Pakai GK dulu air lama dia. Atlas ni, dia macam dua orang benih. Itu lah peratus yang perlu improve. Tapi benda tu so far insyaAllah dia tu lah. Benda dengan software ni update lah. Macam nak connect dengan handphone ada macam F50 ni memang kurang sikit lah dia punya ni. Cuma model ni pun lagi hati ni ada tersel. Anak yang baling tah benda baling nampak cross ni. Tah siapa-siapa anak anak orang test drive. Tah macam mana boleh melayang ke depan ni. Dah scratch. Dia menjejas je lah. Itulah dia kalau boleh jangan bawa kacik. Jadi pun nak buat dah ikut. Dia tak tahu yang jual Saga tu. Sebab dia suka naik Saga daripada kereta bapak dia. Tengok ni terkejut ni. Saya bang, pernah naik S70. Anak buah tiga. Besar duduk belakang. Suami, isteri, pegang anak paku. Mak dengan ni lah. Satu pondok macam ni lah, penuh. Saya duduk belakang. S70? Anak dia duduk dekat bonet belakang. Ya Allah, dia kata dah pun dah ramai naik. Kita bukan tak ni, kok yang tu tak apa yang budak-budak. Stay lah tu kan. Sejuk kan? Sejuk. Sejak habis kau makan. Aduh. Tak ada rasa macam bahan kan yang belakang kan. Dan dalam ni macam dia hitam lah. Cuma premium tadi kan ni. Ada simple sikit lah. Oh yang ni untuk ni je kan? Haa, untuk ni je. Kalau macam, oh ni dah ada 360 lah, aku buka dah kan. Yang ada premium je takde kan? Haa, premium takde. Haa, ini. Sebab dia ada include dan ada expect untuk flagship lah. S70 pun takde. Cuma tu lah, ni simple je lah. Ini Endas. Kita buat jalan. Haa, sedap lah pelacu lah. Cepat jalan depan mana ada lag berapa, berapa detik tu takde. Kalau macam Saga lama kan? Haa, baru dah ni. Nampak sikit lah. Itu kan beda dia rasa. Mana kata pedal respon cun. Ni perangai, dia suka tembak depan ni. Ada ni, nice spot lah. Penyesalan. Oh, dia cuma normal tu yang tak ada button eh. Haa. Macam BM tu kan. Extra BM kan. Haa. Mesin kesa tu kan. Macam tengok.
macam bucket, tapi bukan bucket. Ha, betul. Dia pegang lah body. Hmm. Takdek lah kau ambil corner begini ke. Ha, gerak. Ada border. Ya, sebab yang tu dah besar. Yalah. Hmm. Kalau corner macam ni, macam ni. Fuel consumption 15 liter per 1 kilo. Maksudnya macam ni? 1 kilometer dia pakai 15 liter lah. Ya. Yeah. Oh. Itulah fuel consumption. Tapi dia dia akan detect melalui ECU lah. Sebab kita kalau dalam kereta dia panggil, dia detect by driving habit. Saya sini. Tapi betul ke segam sini? Segam. Oh betul abang? Oh sorry. Saya pun ingatnya lupa. Ya ampun. Itu macam masuk. Betul lah dia agak keliru. Ha ni kalau begini. Ini giskan selain rombol. Pergi rombak kan? Ha. Ha, cuma buat apa lambat-lambat pergi sini je. Saya pun jauh. Ha, ni menunggu apa? Tak, Max. Aku nak guna. Tak
aku nak guna. Breaking sedap. Pakai yang sport ni, man. Asyik kalau kau bawa laju ke highway ni, man. Oh. Tak ingat dunia. Pergi pada dunia hospital. Dah belum belum lah. Ini kita memang bawa laju. Saya tak bawa laju, bang. Dia je. Biasa ada berapa mana, berapa geng sekali jalan, berdua je. Banyak. Cuma ini tak payah, tak nak kecewa. Oh. Sekitar ni. Kau berdua je dulu, kan. Tengok-tengok ada orang undur kereta baru. Ah, nama. Yang dia bagi tu bunyi tadi. Dia rasa bawa sendiri ke apa? Yang mana? Tadi ada benteng. Biasa untuk safety lah. Boleh detect kita depan. Itu control. Itu ICC, intelligence cruise control atau ACC, adaptive cruise control with stop and go. So ni dia lah, tu yang ada kalau abang tengok orang jam F50. Ay, santai tu kau. Betul. Kan. Sedap kan. Tak payah kaki yang itu. Manis. Kian kaki kaki. Sudah minum mati lah. Tak, masih aktif. Biru je kereta. Nak mati kan? Mati kan akan tekan balik ni lah. Apa yang kita layan? Ambil link kan dah. Kalau kosong. Sekali bawa ke sana daripada pukul 10 pagi hari ni. Ha? Besok 10 malam. Oh, 36 jam. Kau macam tidur. Apa kau buat ni lebih naik flight ke? Orang boleh buat kalau ada orang kena maki lah. DM pun ada tapi macam ni lah. This button ni ada. Oh. Dia kena ikut kereta depan ke macam ni? Dia ikut line? Dia akan detect line. Dia kena ada depan belakang. Dia kena belakang. Mana dia kosong lah kita. So dia akan tupak semua rasa. Dia tak ada kereta kampi lah. Tak payah. Kalau jangan ingat yang berkan break. Okay, contoh kita jalan tadi kan, masuk parking. Kau tolok, kau tolok parking atau break.